Selamat datang. Anda pernah tak terfikir macam mana sebenarnya sebuah negara macam Malaysia ni dibentuk? Ah, hari ini kita akan bedah siasat satu dokumen yang boleh dikatakan jadi nadi pembinaan negara bangsa kita, iaitu Perjanjian Persekutuan 1957. Soalan yang paling besar sekali, macam mana sebuah negara yang ada macam-macam kaum boleh dibina tanpa pertumpahan darah? Kalau kita tengok sejarah dunia kan, kebanyakan negara merdeka melalui perang, konflik berdarah. Tapi kisah tanah Melayu ni, ia sangat-sangat unik. Kita berjaya bina negara melalui meja rundingan, bukan medan perang. Persoalannya macam mana boleh jadi macam tu? Nah, jawapannya ada kat sini. Semuanya berbalik kepada satu dokumen yang sangat-sangat penting. Perjanjian Persekutuan Tanah Melayu 1957. Kena faham, ini bukan sekadar kertas biasa. Ini adalah satu pakatan, satu janji yang lahir bukan sebab paksaan, tapi hasil daripada rundingan dan sikap tolak ansur. Dan dokumen inilah yang kemudiannya menjadi acuan atau blueprint kepada perlembagaan negara kita. Okey, untuk kita betul-betul faham betapa hebatnya perjanjian ini, kita kena patah balik ke masa lampau. Kita kena selami suasana tegang dan genting sebelum merdeka. Percayalah, perjalanan nak capai persetujuan ini, fff, bukan mudah. Cuba anda bayangkan, ada satu meja rundingan yang besar. Dekat meja tu ada tiga player utama. Pertama, kita ada Raja-Raja Melayu. Misi utama mereka? Tentulah untuk melindungi status dan kedaulatan institusi beraja yang dah berakar umbi. Lepas tu, kita ada pemimpin-pemimpin pilihan rakyat diketuai oleh Tunku Abdul Rahman. Impian mereka? Merdeka. Nak bina sebuah negara bangsa yang berdaulat. Dan jangan lupa pihak ketiga, British mereka boleh nak pastikan proses peralihan kuasa ni berjalan lancar dan semestinya kepentingan mereka sendiri terjaga. Ha nak satukan tiga kepala dengan tiga agenda berbeza ni itulah cabaran paling besar. So, perjalanan ini bermula dengan siri rundingan yang kita boleh kata memang sengit. Macam-macam isu dibincangkan. Daripada soal keselamatan, hubungan dengan British, sehinggalah kerangka perlembagaan. Dan akhirnya, pada tarikh keramat 5 Ogos 1957, termeterailah perjanjian ini. Momen inilah, detik inilah yang sebenarnya membuka pintu untuk laungan merdeka yang kita dengar beberapa minggu selepas tu. Ia jadi batu asas untuk perlembagaan yang membentuk negara kita sampailah ke hari ini. Jadi apa sebenarnya isi kandungan perjanjian yang kita boleh anggap macam magical ni? Apa yang dipersetujui oleh semua pihak? Okey, jom kita bedah satu persatu. Ada lima teras utama yang menjadi tulang belakang kepada perjanjian ini. Nah, inilah dia. Lima teras tu. Cuba anggap kelima-lima ni macam blueprint untuk sebuah negara baru. Setiap satu poin ni, ia bukan sekadar ditulis, ia difikir, dibahaskan dan direka dengan sangat teliti. Semua ini ada satu matlamat yang sama untuk membina sebuah bangsa yang stabil dan harmoni. Jom kita tengok satu-satu. Okey, teras pertama. Yang ini memang sangat unik. Ia menggabungkan dua dunia, tradisi dan demokrasi. Macam mana? Institusi raja-raja dikekalkan melalui sistem raja berperlembagaan. Kita ada yang di-Pertuan Abong yang dipilih secara bergilir-gilir. Pada masa yang sama, suara rakyat pula dijamin melalui sistem demokrasi berparlimen di mana kita pilih wakil kita melalui pilihan raya. Jadi tradisi dihormati, suara rakyat didengari. Bijak kan? Dan kena ingat, ini bukan setakat cakap-cakap kosong ataupun setujuan lisan je. Benda ni diabadikan terus dalam Perkara 321 Perlembagaan Persekutuan. Maksudnya, ia dah jadi salah satu tiang seri negara yang tak boleh diubah sesuka hati. Inilah yang bagi jaminan kestabilan pada sistem pentadbiran kita. Ha, yang ini boleh dikatakan inilah jantung kepada keseluruhan perjanjian ni. Kompromi paling besar yang orang selalu sebut sebagai kontrak sosial, senang cerita ia macam satu tawar-menawar yang adil. Di satu pihak, hak kerakyatan berdasarkan prinsip just soli diberikan kepada kaum bukan Melayu. Maksudnya, simple je, sesiapa yang lahir di tanah Melayu, otomatik jadi warga negara. Nah, sebagai balasannya, kedudukan istimewa orang Melayu sebagai penduduk asal atau peribumi di diiktiraf dan dipelihara. Dan inilah formula keseimbangan yang sangat bijaksana. Semuanya termaktub dalam perkara 153-1. Perkara ini jelas cakap, ya, kedudukan istimewa orang Melayu dipelihara. Tapi pada masa yang sama, hak dan kepentingan sah kaum-kaum lain juga wajib dilindungi. Ia macam satu payung besar yang melindungi semua orang di bawahnya. Nak pastikan tak ada sesiapa pun yang rasa tercicir. Sekarang kita masuk teras keempat yang menyentuh soal identiti rohani negara. Dalam perjanjian ini dipersetujui bahawa Islam diisytiharkan sebagai agama persekutuan, tapi dan ini tapi yang sangat penting, lihatlah kebijaksanaannya. Pada masa yang sama, kebebasan untuk semua penganut agama lain mengamalkan kepercayaan masing-masing dijamin sepenuhnya. Syaratnya dalam suasana yang aman dan harmoni. Dan sekali lagi, ini bukan janji manis di bibir saja. Jaminan ini dikunci kemas dalam perkara 31 Perlembagaan Persekutuan. Maksudnya apa? Maksudnya, keharmonian antara agama ini bukan sekadar nilai murni, tapi ia adalah sebahagian daripada undang-undang tertinggi negara kita. It's the law! Dan teras yang kelima, teras terakhir, bahasa jiwa bangsa. Dipersetujui bahawa bahasa Melayu diangkat menjadi bahasa kebangsaan. Tapi penting untuk kita faham, tujuannya bukan untuk nafikan kepentingan bahasa-bahasa lain. Tujuannya adalah untuk mewujudkan satu bahasa perpaduan, satu common ground yang boleh jadi benan untuk mengikat kita semua. Terutamanya dalam urusan komunikasi dan pentadbiran rasmi. Macam teras-teras yang lain, kedudukan bahasa kebangsaan ini pun bukan sekadar persetujuan biasa. Ia dimaktubkan dengan jelas dalam perkara 1521. Ini memberikannya satu asas perundangan yang sangat kukuh dan memastikan ia akan terus dipelihara sebagai salah satu lambang utama identiti negara kita. Okey, sekarang kita dah tahu apa yang ada dalam perjanjian tu. Kita dah bedah lima teras utama. Tapi ada satu soalan yang lagi penting. Macam mana semua ni boleh dicapai? Kuncinya sebenarnya bukan terletak pada teks perjanjian itu semata-mata, tapi pada semangat, spirit di sebalik perjanjian itu sendiri. Cuba kita hayati betul-betul dua perkataan ni sebab inilah jiwa Perjanjian 1957. Pertama, permufakatan. Apa maksudnya? Ia adalah semangat untuk duduk semeja, bincang sama-sama sampai capai kata sepakat. Kedua, tolak ansur. Ini pula adalah kesediaan setiap pihak untuk, you know, saling memberi dan menerima. Fikirkan sejenak, tanpa dua nilai yang hebat ni, mustahil. Memang mustahil kita boleh capai kemerdekaan dengan cara yang aman. Petikan ni ringkas tapi padat. Ia merumuskan segalanya, satu tolak ansur yang terbina hasil daripada kerjasama. Inilah sebenarnya intipati pakatan murni yang wujud antara semua kaum pada waktu itu. Isu dia bukan lagi pasal siapa menang atau siapa kalah. Tak, ia adalah tentang bagaimana kita semua boleh menang bersama-sama. Dan kemenangan itu dibina atas dasar kerjasama dan saling hormat. Baiklah, so kenapa satu dokumen yang ditandatangani lebih enam dekad yang lalu ni masih relevan dan penting sampai ke hari ini? Apa sebenarnya legasi yang ditinggalkan oleh Perjanjian 1957 ni? Legasinya sangat besar dan masih kita rasai sampai sekarang. Pertama, ia bagi kita asas undang-undang untuk jadi sebuah negara merdeka. Kedua, dan ini sangat luar biasa, ia membuktikan yang perpaduan tu boleh dicapai tanpa perlu berperang. Perjanjian ini dah jadi macam satu monumen, satu bukti abadi tentang betapa hebatnya kuasa permuafakatan dan tolak ansur. Dan yang paling penting sekali, ia secara mutlaknya mengembalikan hak untuk mentadbir negara ini ke tangan kita sendiri, rakyatnya. Semua ini membawa kita kepada satu soalan terakhir, soalan yang penting untuk kita fikirkan sama-sama. Bagaimanakah semangat tolak ansur yang wujud pada tahun 1957 tu masih hidup dan terus membentuk Malaysia yang kita diami hari ini? Itulah legasi yang ditinggalkan oleh para pengasas negara kita. Dan sekarang, ia adalah tanggungjawab kita semua untuk bukan sahaja memahaminya, tapi yang lagi penting, untuk terus menghayati dan mengamalkannya.